Polis Johor menafikan berlakunya penculikan seorang jururawat di Hospital Sultanah Aminah HSA Johor Bahru Johor baru-baru ini. Sebaliknya, ia berpunca daripada masalah keluarga. Ketua Polis Johor, Datuk Sri Wan Ahmad Najmuddin Muhammad berkata, wanita berusia 30-an itu dipercayai dilarikan bekas tunangnya dan polis percaya kedua-dua mereka sudah meninggalkan negeri itu. Bagaimanapun, polis tidak dapat mengesahkan sama ada kedua-duanya masih di dalam negara atau sebaliknya. Usaha mencari kedua-duanya giat dilakukan dengan kerjasama polis negeri lain. Saya kata ini merupakan satu masalah peribadi. Masalah peribadi, ya. Tapi keluarga telah membuat laporan, jadi kita siasatlah. Kes disiasat mengikut Seksyen 363 Kanun Keseksaan kerana melarikan orang dan Seksyen 342 Kanun Keseksaan kerana kurungan salah. Terdahulu, kes penculikan jururawat tersebut tular di media sosial yang mendakwa mangsa dilarikan serta diugut bunuh oleh dua lelaki tidak dikenali di perkarangan HSA. Sementara itu, Ketua Polis Gamat Superintenden Raup Selamat berkata bapa mangsa membuat laporan di Balai Polis Segamat 31 Mac lalu selepas dimaklumkan kakak mangsa bahawa adiknya tidak pulang ke rumah selama 2 hari pada 30 Mac lepas.